ini. Allahumma ya Rashid, terangkan hati kami untuk kami menerima dan memahami segala pelajaran yang dipelajari pada hari ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Minna minkum takabbal ya karim. Alright, let's selawat for 1 minute first. I'm going to open the video first. Jibril. Selawat Jibril. Alright, alhamdulillah everyone. Today we're going to start our class science, but before we start our class science, I want to inform you we have new time capsule. Alhamdulillah, good Jana, great. Okay, we have new timetable which is on Monday kita ada nearly 2 hours punya kelas. And then hari Selasa kita tak ada. Hari Rabu kita ada science. Dari kelas yang ketiga. Hari Khamis kelas yang kedua science. Dan hari Jumaat kelas pertama untuk science. So 5 kali kita jumpa untuk 2 minggu ni. Sebab jadual berubah. Okay, that's it class. So without further ado, let us start our class for today. I'm going to share my slide. Alright, can you see my slide? Yep, I think so. Okay, everyone. What day is today? Today is 5/7. Today is Monday. And 5/7 is today. What day? 5/7/2021. Okay. Alhamdulillah. Kita nak belajar apa ya hari ini? Tumbuh-tumbuhan. Exactly. Tumbuh-tumbuhan. Masih lagi berada dalam unit sama itu tumbuh-tumbuhan. Okay, jom imbas kembali pelajaran yang lepas. Ada 3 tajuk yang kita dah belajar pada pelajaran yang lepas, iaitu yang pertama kepentingan tumbuh-tumbuhan. So, lagi. Tumbuhan tumbuh salam, keperluan asal biji pendek bercampak. Betul. Tumbuh-tumbuhan. Alright, kepentingan tumbuh-tumbuhan ada 4. Okay. Habitat sumber. Apa dia? Masih ingat lagi? Cari untuk makan ubat. Habitat udara, makanan ubat. Please mute if you have anything, then you can unmute because later on you're going to interrupt the class. Alright, so hari untuk makan ubat iaitu habitat, udara, makanan dan ubat.
Okay, great everyone. Looks like you can remember well. Okay, let's go. Yes, betul. Habitat, udara, makanan dan ubat. Itulah kepentingan tumbuh-tumbuhan. Kenapa tumbuh-tumbuhan ini sangat-sangat penting. Okay. Next is keperluan asas biji benih bercambah. Ha, siapa yang masih ingat apakah ia? Sushi untuk Aish. Suhu udara. Okey, tajuk minggu lepas kita belajar mengenai perubahan tumbuh besaran. Perubahan tumbuh besaran. Yeah. Cuba kamu lihat diri kamu. Apa yang telah berubah? Diri kamu kerja, semua tak nak banyak. Zidan, apa yang telah berubah dari kamu kecil sehingga kamu kanak-kanak? Size. Tinggi. Okay, great. Okay, Danah nak jawab. Ya, yes, sini dekat Danah. Pantai. Orchid size, betul. Janah, Janah kat tangan. Okay, sila jawab Janah. No. Apa dia, Syah? Tak dengar. No. Kurang dengar lagi. Size hada besar. Size hada besar ke hada kecil? Eh, bukan saya. Kita baca science. Science. Apa yang berubah? Bukan tauhid. Bukan tauhid. Science kadang-kadang. Science. Macam yang Cina cakap tadi, size kita berubah. Berat kita pun berubah. Ketinggian kita pun berubah. Okay, very good Zidan. You masih ingat. Alhamdulillah, great. Okay, but sekarang ni kita nak berbicara mengenai tumbuhan. Bukannya pasal manusia. Okay, jom kita tengok slide. Alright, bagaimana perbandingan tumbuh-tumbuhan yang berubah? Yang pertama, bilangan daun dah jadi apa? Semakin? Banyak. Semakin banyak, semakin bertambah eh. Kalau nak semakin bertambah. Tengok ni, hari kelima tak ada daun. Hari ke sepuluh ada dua daun. Eh, ramai kawan-kawan baru masuk. Hari ke 15 ada 5 daun, hari ke 20 ada 7 daun. Yes, semakin dia semakin besar, dia semakin bang. Banyak. Yes, you may go. Yang kedua, saiz daun. Kenapa saiz tu dia semakin besar. Yes, semakin besar. Very good, right? Okay, semakin besar. Tengok hari ke 10 dia kecil. Hari ke 20 dia besar sikit. Hari ke 20 dia makin besar. Alright, yang ketiga. Siapa masih ingat? Ketinggian pokok. Dia semakin bertambah. Hari ke 10 ke 4. Empat apa? Hari ke 20, 9. Hari ke 25, 12. 9 cm. Semasa pembesaran, tumbuh-tumbuhan mengalami pertambahan apa dia?
bilangan daun, saiz daun, ketinggian pokok dan lilitan batang. Ada berapa semuanya? Ada empat. Ada empat perubahan yang telah berlaku apabila tumbuh-tumbuhan membesar. Okay, oh, tak ada nak masuk topik baru. Sebelum kita masuk topik baru, jom kita main game tu dulu. Awak masih ingat tak? Ketinggian batang. Okay, are you ready? Yes, I'm ready. One. Oh, teacher pun nak kena bangun ni. Okay, one. So, size daun. Macam mana size daun? Bilangan daun. Ketinggian pokok. Alright, great. Lilitan batang. Okay, sekarang ini kita uji you all. Ready, eh? Sekejap, dia nak stop ni dulu. Okay. Saiz daun. Bilangan daun. Lilitan batang. Tiga jat, teacher rasa teacher nak mute semua orang. Nanti kawan-kawan awak tak dengar. Okay. Alright, ready? Hopefully have clear. Okay, ready. Saiz daun. Bilangan daun. Ketinggian pokok. Lilitan batang. Awak bayangkan awak diri awak ada pokok. Okay. Sekarang saya akan buat cepat. Saya dah tak tunjuk eh. Lilitan batang. Bilangan daun. Ketinggian pokok. Ha. Dia salah. Saiz daun. Ketinggian pokok. Bilangan daun. Saiz daun. Ha. Lilitan batang. Senang cepat betul. Bagus tu dia. Okay, great. Semua orang saya tengok macam dah cekap. Okay, sekarang saya akan panggil nama pula. Fifi. Lilitan batang. Cepat Fifi. Lilitan batang. Saya. Yeah. Lilitan batang. Okay, great. Sarah Aisyah, saiz daun. Cici tak nampak Sarah. Very good Sarah, betul. Aish Ataf, ketinggian pokok. Okay, betul, very good. Jana, bilangan daun. Bilangan daun. Okay, very good Jana. Betul. Jari tu Jana buat. Very good. Orchid. Orchid. Boleh ke duduk? Boleh. Dah siap boleh duduk. Semua orang boleh duduk. Saya panggil nama baru buat. Duduk ke? Okay, duduk kat sini dah.
Okey, orkid. Ketinggian pokok, ketinggian pokok. Okey, great orkid. Aisyah Humaira. Lilitan batang, lilitan batang. Aisyah lagi sekali Aisyah. Lilitan batang. Okey, betul Aisyah. Great. Rafael Ajwai. Saiz daun, saiz daun. Macam mana Alfa saiz daun? Like saiz daun, saiz daun yang semakin membesar. Semakin membesar. Gesture macam mana Alfa? Dapat katakan pasal buka saiz daun yang semakin membesar. Okay, great. Zidan Iman. Lilitan batang, lilitan batang. Raja. Teacher, saya ada problem sikit dengan kamera jadi saya tak boleh buat. Oh ya ke, mana Zidan? Saya tak nampak dia. Oh ya ke, okey tak apa Zidan. Tapi Zidan tahu dah kan? Okey. Azalia, Azalia. Ketinggian pokok, ketinggian pokok. Okey, betul Azalia. Comel bagi Doraemon tu. Okey. Next, siapa nak cuba lagi ya? Saya. Okey, siapa yang saya tu? Husna. Husna, okey Husna. Lilitan batang. Okey, angkat tangan kalau nak cuba tu saya panggil nama. Lilitan batang. Lilitan batang. Okey, great Husna. Betul. Next is siapa angkat tangan ni? Maisarah. Bilangan daun, bilangan daun. Okey, bilangan daun, bilangan daun. Betul Zara. Zarif. Ketinggian pokok, ketinggian pokok. Ketinggian pokok. Ketinggian pokok. Pada bawah, lepas tu naik atas. Pokok tu jadi tinggi. Alright. Great. Aisyah Altaf bukan dah jawab ke tadi Aisyah Altaf? Aisyah kan? Tak angkat tangan. Tak angkat tangan. Okay, lower your hand. Okay, Zarif ni sudah. Tadi kan. Okay, Zafran. Saiz daun. Saiz daun. Saiz daun. Saiz daun macam mana? Daun tu semakin berubah. Saiz daun. Great. Siap yourself. Eh, saya belum. Okay, Raed. Ketinggian pokok, ketinggian pokok. Raed, saiz daun, saiz daun. Saiz daun, okay. Okay, great. Pemain Alfan. Lilitan batang, lilitan batang. Okay, betul Omar. Tangan ke belakang lepas tu? Yes, ke depan. Siapa lagi yang belum? Suci Nerissa. Bilangan daun. Bilangan daun. Macam mana bilangan daun? Cik Mi, gesture dia. Tahu tu bertambah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Alright, next. Siapa lagi tu saya tak panggil? Sarah Kazdina. Sarah Kazdina. Bilangan daun, bilangan daun. Saiz daun, saiz daun. Lilitan batang, lilitan batang. Oh, okay. Great, Sarah Kazdina. Very good. Widat. Bilangan daun, bilangan daun. Saiz daun, saiz daun. Saiz, okay, great, semakin membesar. Lilitan batang, lilitan batang. Yes, ketinggian pokok, ketinggian pokok. Okay, great. Good everyone. Alright, without further ado, let's just continue our topic. Alhamdulillah, semua
saya rasa ingat insyaAllah bila tanya je perubahan pembesaran, terus ingat bilangan daun, saiz daun semakin membesar, ketinggian pokok dan juga lilitan batang. Lilitan batang semakin besar. Okay, kita just share balik slide teacher. Baiklah. Jom kita mulakan topik baru hari ini. Cuba teka. Ha, kita nak belajar pasal apa? Cuba teka. Peringkat kebesaran tumbuh-tumbuhan. Salah. Betul. Tapi dekat slide teacher tulis apa? Terang dan gelap. Urutan tumbuh saran. Apa dia maksudkan urutan tu? Macam Raid ada cakap tadi awal-awal tadi. Yang Raid cakap tadi peringkat tu. Peringkat tumbesaran tumbuh-tumbuhan. Yes, peringkat. Ha, betul pun. Okay. Maksudnya selepas yang ni mula-mula dia apa, lepas tu dia jadi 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 apa. Macam tu. Buka aktiviti buku surat 33. Okay, exactly. Yeah. Thank you, Raid. So, let's... I go to toilet, please. Yes, you may go. Please mute. Who is that? Okay, thank you. Next, urutan tumbesaran. Ataupun peringkat besaran tu. Okay, betul. Siapa boleh? Okay, tadi kita dah jawab kan? Apakah urutan tumbesaran itu adalah peringkat ataupun selepas dia ni? Apa? Selepas tu apa? Selepas tu apa? Okay, bagus everyone. Next. Cuba kamu lihat sesuai dalam gambar ini, apa yang dapat kamu perhatikan? Tisha nak pilih Sarah Kazdina. Apa yang Sarah Kazdina dapat perhatikan dalam gambar tu, dalam teks juga? Biji benih bercampak. Okay, Sarah Kazdina kata dia dapat nampak biji benih bercampak. Thank you Sarah Kazdina. Nur Jannah, apa yang Nur Jannah nampak dekat dalam gambar ni? Pokok berbuah. Okay, thank you Nur Jannah. Nur Jannah nampak pokok berbuah. Okay, very good. Pokok berbuah tu apa? Pokok berbuah tu apa maksudnya? Pokok tu okay, macam buah kan? Jannah pernah makan buah apa? Apple. Okay, buah apple tu ialah buah dan ada pokok yang mengeluarkan buah tu Jannah. Okay, buah tu datang daripada pokok. Sebab itu maksudnya pokok tu berbuah. So masa Jannah pernah makan buah apple, so itulah apple tu lah buah yang datang daripada pokok apple. Okay Jannah? Alright, great. Okay, kita tanya siapa lagi? Siapa lagi nak volunteer? Okay, Widat. Apa yang Widat nampak kat dalam gambar tu, Widat? Widat nampak ada pokok berbunga. Ada pokok berbunga. Okay, very good Widat. Ada pokok yang berbunga. Saya. Alright, Raid. Okay, biji benih. Raid nampak biji benih kat mana, Raid? Biji benih? Ke atas sebelah biji benih bercambah. Oh, dekat atas rak dia tu. Okay, tajam penglihatan Raid nampaknya. Very good. Next, Aisyah Humaira. Aisyah Humaira angkat tangan. Tak ada apa-apa, teacher. Tak ada apa-apa? Okay. Orchid Nurmaisara. Orchid angkat tangan. Apa yang Orchid dapat lihat lagi dalam gambar ni?
Okey, nampak anak pokok. Anak pokok. Ah, yang kecil-kecil tu betul tak, Orkid? Yang dekat tengah-tengah tu kan? Ah, yang kecil-kecil tu. Okey, great. Thank you, Orkid. Next, Zarif. Zarif nampak apa, Zarif? My connection is zero. Lagi, lagi. Makan ni. My connection is zero. Teacher, saya nampak. Nampak apa? Tapi semua yang saya nampak tu pun dah jawab. Dah jawab. Okay, very good. Apa? Saya nampak biji benih bercampak. Husna nampak biji benih bercampak. Okay, kalau macam tu Husna nampak biji benih tu bercampak dekat dalam apa Husna? Adakah dia letak je dekat batas tu ataupun adakah dia letak di dalam bekas yang lain daripada yang lain tu? Macam mana Husna? Apa Husna nampak? Dia letak dalam bekas tu warna hitam. Warna hitam tu kan supaya biji benih. Kenapa dia letak macam tu Husna? Husna rasa kenapa? Tahu lah. Siapa nak bantu Husna? Ada siapa-siapa boleh bantu Husna? Aisyah Alta? Teacher, saya nak. Okay, silakan Sarah Aisyah. Very good. Yang dia taruh kat situ untuk... Kenapa dia letak dalam bekas macam tu? Yang bekas? Yang bekas hitam tu nampak tak? Yang bekas hitam. Ni biji benih tambah. Ah, dia letak dalam yang ni. Warna ni, warna tu. Apa dia tak letak tu dekat atas tanah yang macam ni? Dia taruh dalam tanah untuk biji benih boleh bercambah. Okey, betul. Betul jawapan tu untuk biji benih bercambah. Tapi kenapa dia letak dalam bekas yang warna hitam-hitam ni? Kenapa dia tak terus letak dekat tanah je? Saya rasa saya tahu. Okey, boleh jawab kalau tahu. Thank you, Sarah. Saya rasa sebab masa biji benih dia kecil-kecil kan susah-suka nak nampak. So sebab dia kan tanam dekat dalam, sebab tu dia guna tu untuk nak tahu mana satu pokok, mana satu pokok dia. Okay, teacher sangat suka jawapan Husna. Yes, very good Husna. Sebab dia kecil, biji benih kan. So kita kalau kita campak je dekat tanah, kita tak dapat tengok which one and which and which. Right, okay sekejap eh with that. So dia letaklah dalam bekas yang warna hitam ni untuk senang dia pantau. Okay, biji benih ni dah bercambah. So kita boleh letak dekat tanah supaya dia akan jadi anak pokok. Ha, macam tu. Very good Husna. A big clap for you. Good job. Good job. Thank you, Jana. Thank you, teacher. Okay, great. Yes, we did. Adik saya buat pokok cili, tapi pokok cili tu dah ni dah tu dah ada anak pokok. Wow, okay. So apa yang Widat faham daripada proses pokok cili adik Widat tu? Apa yang Widat faham dengan yang berkaitan dengan apa yang kita nak belajar hari ni? Mula-mula dia biji benih ke dia terus jadi anak pokok? Dia mula-mula biji benih sebab ayah letak letak biji cili. Yes, biji cili tu lah biji benih. Lepas tu Widat nampak proses dia kan bila kita dah tanam tu untuk biji benih tu bercambah. Selepas biji benih tu bercambah dia jadi apa Widat? Dia jadi pokok cili. Ha, dia terus jadi pokok cili ke? Terus besar ke daripada biji benih tu? Anak pokok. Yes, okay. Dekat situ Widat dah nampak satu urutan tu besaran, iaitu daripada biji benih dia bertukar menjadi anak pokok. Okay, apa yang Widat ceritakan dan kongsikan kepada kita tadi ialah ini ya yang berlaku. Okay, Widat nampak biji benih. Lepas tu ayah dia, dia kata ayah dia cambah kan. Letak muka sini dia bercambah. Lepas dia bercambah dia menjadi anak pokok. Teacher, aku tanya. Yes, you may go.
Okay, very good. Thank you, Widat, for sharing the real story of pokok cili. Okay, great. Ada siapa-siapa lagi yang nak tambah cerita berkongsi? Saya ada. Ah, tu, tengok tu Widat. Widat bawa. Everyone look at Widat. Everyone look at Widat. Mana Widat? Tak ada pun. Widat, boleh unmute. Widat. Mana tak ada? Okay, wait. Widat ambil. Oh, wow. Okay, nampak tak? Widat tunjukkan very good, Widat. Thank you, Widat. You really helpful. Saya pula ada tanam pokok bunga, tapi pokok bunga tu dia tak guna biji, dia guna kain, dia guna batang dia kan. Oh, okey, itu Husna sedang berbicara mengenai apa ni, cara haiwan itu membiak. Itu nanti tahun 4 tak silap belajar. Ya, tahun 4 kita akan belajar pasal apa, cara-cara tumbuhan membiak. Okey, very good Husna. Thank you for your additional info. Okay, great. Let's move to the next slide. Okay, alright, everyone semua dah nampak. Alright, mari kita susun peringkat pembesaran pokok tomato mengikut urutan. Okay, yang pertama sekali tengok sini eh, nombor satu. Oh, wow. Nombor satu yang akan berlaku ialah biji benih. Lepas tu dia pergi lah kepada biji benih bercambah. Tengok tu. Apa yang berlaku ialah, as you can see over here, dah ada keluar akar sikit. Lepas tu yang ni pun dah ada keluar akar sikit. Mula-mula dia macam ni je, satu ni je. Tak ada apa-apa. So bila kita dah biji benih bercambah, ada tiga nanti bercambah. Ada tiga kepulauan biji benih bercambar. Okay, please mute. Sebab nanti bila kita nak cakap, nanti you going to interrupt. Please mute yourself. Okay, thank you. Dan nombor tiga dia akan jadi anak pokok. Nampak tu. Daun dah ada. Dia dah bertambah tinggi. Berdasarkan perubahan tumbesaran tadi. Okay. Selepas tu yang keempat, dia dah pokok berbunga. Dah ada bunga. Tu bunga dia warna kuning ni bunga dia. Warna kuning ni bunga dia ni. Kecil ni. Kecil tu bunga dia. And then yang kelima, dia akan pokok berbuah. Last stage. Okay, pokok berbuah. Inilah pokok buahnya yang macam Janah makan tadi, buah apple. So buah apple tu dia ada pokok dia. Okay, ini buah tomato. Tomato dia ada pokok dia. Okay, so selepas jadi buah, bila awak makan buah tu, macam mana dia boleh jadi biji benih balik? Kalau awak tengok arrow dekat sini kan? Sebab dia ada biji benih dalam dia. Okay, bayangkan yang ni tomato. Lepas awak dah makan, dalam tomato ni awak potong dua. Ada biji benih. Biji benih itulah yang akan jadi yang ni. Okay. Faham tak setakat ni? Faham sekali. Faham eh? Faham. Okay, great. So, okay, kita berhenti dekat sini dulu. Kejap lagi kita sambung balik. Ada banyak lagi teacher nak bawakan. Kita akan buat quick quiz lepas ni. Kita akan ada quiz. So kita berhenti dekat sini dulu. Nanti pukul 11 masa semua orang masuk balik, kita boleh tak balik. Can I just stay here until 11 o'clock? Yes, you can stay. Kalau nak duduk pun boleh.
Nak stay. Jump Perut Challenge, you all kena join. Pas nanti okay, teacher. Oh, teacher. Ada okay. Tak? Ada tak yang buat lagi? Excuse me, teacher. Excuse me, teacher. Saya nak cuba buat lah. Boleh tak? Boleh. Excuse me, teacher. Can I stay here? Can I stay here, Sarah? Boleh tak buat? Boleh kan? Boleh buat. Can you give us the link? I want to do it. Sayang, this is not the quizzes. This is the quiz that I will handle it by myself, not quizzes. No. But if you want to do it, I'm just going to stay here. Teacher, kena video sentang. Kena ambil gambar. Video lah, Lisa. Kalau nak pergi kan, kita waktu rehat sekarang. Boleh lah ni. Siapa yang nak main ni boleh tengok bagi. Saya pun nak. Okay. Saya pun nak main kuih. I don't know.